Assalamualaikum, nama saya Al dan selamat datang ke channel Algojo Barber. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa tekan like, subscribe dan tekan loceng untuk tidak terlepas video-video saya yang akan datang. Di video kali ini, saya nak ajak korang semua pergi ke kedai gunting rambut di mana tempat saya bekerja, iaitu Empress Barbershop. Saya nak ajak korang tengok macam mana SOP Barbershop berjalan selepas mereka berjaya membuka semula selepas waktu tempoh PKP ditamatkan. Pastikan korang tengok video ini sampai habis kerana di dalam video ini saya sudah sediakan satu video time lapse bagaimana rambut saya dialter semula selepas saya membuat video yang sebelum ini, iaitu tutorial cara potong rambut sendiri. Jadi kita jangan buang masa lagi, jom kita masuk ke kedai Empress Barbershop dan kita tengok macam mana barber menjalankan tugas. Selesai potong dan ini adalah hasil rambut saya yang dialter oleh barber. So nampak rambut di bahagian tepi sini yang tebal tu dah semakin menipis dan rambut nampak lagi lebih kemaslah dan cantik. Okey, terima kasih kerana menonton video ini. Jangan lupa subscribe dan kita jumpa lagi di video yang akan datang.